Seorang lelaki tempatan berusia lewat 20-an yang dipercayai ahli pertubuhan haram ditahan polis kira-kira 11.40 malam semalam di Taman Perwira, Keluang, Johor. Suspek turut mengaku menyertai ahli geng 36 sejak berumur 16 tahun. Jelas Ketua Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Johor, SAC Muhammad Yusof Ahmad, pemeriksaan terhadap tubuh suspek mendapati terdapat tatu bercorak tulisan bahasa Sanskrit Om dan tulisan 360 di bahagian lengan tangan kanan suspek. Siasatan lanjut mendapati suspek mempunyai 7 rekod lampau berkaitan samun yang mendatangkan cedera dan juga dadah. Suspek kini ditahan reman 3 hari sehingga 11 Februari bagi membantu siasatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 43 Akta Pertubuhan 1966.